Hi, this is Tash. We are having durian today. Hello. Duduk sana. Hello. So, Mikael, boleh cakap apa rasa durian ni? Rasa manis. Lagi rasa apa? Rasa nyaman. Nyaman dan manis. Okey, cuba ambil satu makan. Baik. Okey, rasa apa? Manis. Kuat, cakap kuat. Manis. Nyaman. Lemak. Lemak. Dan Okey. Kalau 10 markah bagi dapat berapa markah durian tu? 99. Wah, inilah durian favorite Mikael yang diberi markah 99/100. Durian terbaik dari negeri Terengganu. Oh.